Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita sambung lagi pengajian kita pada hari ini dengan sambungan daripada seterusnya. Wa ma'na la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah. Jadi kita habiskan dulu rukun iman sebelum kita masuk kepada rukun Islam. Okey. Jadi musannif rahimahullahu taala berkata, wa ma'na la ilaha illallah, dan makna la ilaha illallah itu adalah la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. La ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Tidak ada yang layak disembah pada alam yang wujud ini melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang patut diibadahkan dengan sebenar-benarnya di dalam alam yang wujud ini melainkan Allah. Ini merupakan makna la ilaha illallah. Bila kita melaungkan, bila kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah, sebenarnya mempunyai pengertian yang lebih banyak lagi, lebih dalam lagi. Bila kita kata la ilaha illallah, secara asasnya memberi makna tidak ada yang kusembah melainkan Allah. Bila kita perhatikan pada kalimah la ilaha illallah, kita akan dapatikan di sana ada dua. Yang pertama ada kalimah nafi dan juga ada kalimah isbat. Di situ kita menafikan dan di situ juga kita mengisbatkan. Kita menafikan segala dakwaan Tuhan yang lain. Dan kita hanya mengisbatkan Tuhan yang benar itu adalah Allah. Walaupun kalimah la ilaha illallah ini memberi faham kepada kita erti ketuhanan, maknanya tidak ada Tuhan yang layak kita sembah, Tuhan yang kita meminta pertolongan, Tuhan yang menyelesaikan masalah kita, melainkan Allah. Hanya dialah Tuhan, satu-satunya Tuhan dan tidak berbilang. Tuhan yang akan menyelesaikan segala masalah manusia, Tuhan yang berkuasa mutlak, Tuhan yang menurunkan rezeki kepada hamba-Nya, Tuhan yang mentadbir alam ini, Tuhan yang senantiasa mengatur peredaran masa alam ini. Dialah Tuhan yang hebat. Bila kita kata la ilaha illallah, mana kita sedang menafikan. Menafikan siapa? Menafikan diri kita, menafikan perbuatan kita, menafikan sifat kita, menafikan apa sahaja yang berkaitan dengan diri kita. Kita mengatakan la. Apa yang kamu rasa tu sebenarnya tiada. Apa yang kamu perasan yang kamu ada ilmu tu sebenarnya tiada. Apa yang kamu merasa kamu ada kekuatan itu sebenarnya tiada. Apa yang kamu merasa kamu ada kehendak sesuatu itu sebenarnya hakikatnya tiada. Segala-galanya kita nafikan. Kita kata la. La, tidak. Dan kita mengisbatkan hanya pada Allah. La ilaha, tidak ada yang lain. Ketuhanan, perbuatan, sifat, segala-galanya tidak ada yang lain melainkan Allah. Kepunyaan Allah, hak milik Allah. Sama ada zatnya, sama ada sifatnya, sama ada perbuatannya, sama ada apa saja yang berkaitan dengan kita ini, berkaitan dengan alam ini, semuanya adalah berkaitan dengan Allah, berada dalam pentadbiran Allah. Berada dalam pentadbiran Allah. Kita nafikan. Bila kita makan obat, kita nafikan obat tidak memberi bekas. Obat tidak boleh menyembuhkan saya. Saya boleh mengambil asbab memakan ubat, tetapi yang memberi kesan
Sama ada saya baik ataupun tidak baik bukan obat, tetapi Allah. Saya bekerja siang malam pagi petang mencari rezeki. Kalau Allah sudah tetapkan rezeki untuk saya banyak mana, maka itulah rezeki. Saya berusaha mencari rezeki, saya berusaha menjalankan ikhtiar. Kadang-kadang saya mendapat apa yang saya inginkan, bermakna kata Allah Ta'ala meluluskan apa yang saya inginkan. Tetapi ada juga saya tidak dapat apa yang saya inginkan, kerana Allah tidak luluskan. Kita nafikan sebenarnya. Nafikan hak kita, nafikan perbuatan kita, nafikan kehendak kita, nafikan segala-galanya. Yang kita isbatkan hanya Allah. Yang kita isbatkan hanya Allah. Dialah Allah, Allah, Allah. La ma'buda bihaqqin fil wujudi illa Allah. Tidak ada yang kita sembah di alam yang wujud ini melainkan Allah. Allah. Ayat ini ada nafi dan juga isbat. Sebab tu kita kena sering nafikan ilmu kita, nafikan kepandaian kita, nafikan kudrat iradat kita, nafikan sama' kita, nafikan basar kita, nafikan apa saja yang kita isbatkan hanya milik Allah. Saya buat usaha, menjalankan usaha ikhtiar untuk menanam padi. Yang menyuburkan padi, yang menghidupkan padi adalah Allah. Saya menjalankan ikhtiar, menjalankan usaha dakwah, berjumpa dengan manusia, memberi kepada manusia peringatan demi peringatan. Tetapi hakikatnya adalah yang memberi kefahaman adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang memberi kefahaman kepada manusia. Saya hanya menjalankan tugas sahaja. Saya tidak mempunyai kuasa. Saya tidak mampu untuk mengetuk hati-hati manusia. Saya tidak mampu untuk membuat manusia kembali kepada Allah, melainkan jikalau Allah mengizinkannya. Saya menafikan usaha saya, walaupun saya hanya menjalankan asbab sahaja. Saya menjalankan asbab, Allah yang meluluskan. Kalau saya menjalankan asbab yang baik, maka Allah akan meluluskan perkara yang baik. La ilaha illallah. Kita menafikan. Kita hanya menunggalkan segala-galanya adalah Allah. Sebab itu pelajaran Tauhid. Tauhid maknanya menunggal. Menunggalkan Allah itu pada zat. Menunggalkan Allah itu pada sifat. Menunggalkan Allah itu pada perbuatan. Menunggalkan Allah itu pada asma', pada nama-nama. Bila kita sebut la ilaha illallah, bukan bermakna kata kita hanya mengisbatkan zat Allah yang satu. Tidak. Bukan sekadar itu sahaja. Tetapi bila kita sebut la ilaha illallah, kita menafikan. Kita sedang mentauhidkan, menunggalkan siapa? Menunggalkan zat Allah itu tidak ada khilaf. Tetapi yang kita sering tidak perasan adalah dalam menunggalkan sifat. Walaupun kita ni sabar, walaupun kita ni penyayang, walaupun apa saja sifat yang ada daripada diri kita, hakikatnya kita dipersifatkan oleh Allah. Kita dipersifatkan oleh Allah. Sifat yang ada pada diri kita ni adalah sifat yang dipersifatkan oleh Allah. Kita tahan marah. Kita tahan marah bukan kerana kita kuat. Kerana Allah sudah mempersifatkan sifat tahan marah itu pada diri kita. Hakikatnya sifat yang ada pada diri kita itu bukan hak milik kita. Tandanya, bila mana kita inginkan sesuatu perkara, kadang-kadang ia tidak tertunai. Ia tidak dapat. Kerana ia semua izin daripada Allah. Tapi banyak yang kita dapat sebab apa? Kerana kehendak kita itu selari dengan kehendak Allah. Maka kita dapatlah apa yang kita inginkan. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala melihat apa yang kita inginkan dalam hati kita. Maknanya sifat ini adalah Allah. Kita sabar, kita yang sabar. Allah yang sabarkan kita. Yang kita bangga. Kan? Kemudian tauhid pada afal, perbuatan. Kita tolong orang, kita bantu orang, kita keluarkan tenaga untuk bantu orang dan sebagainya. Hakikatnya bukan kita yang melakukan, Allah yang menggerakkan tubuh badan kita untuk kita melakukan perkara yang baik. Hakikat perbuatan adalah milik Allah. Bila mana sesuatu perbuatan telah berlaku, anggaplah ia datang daripada Allah, bukan daripada si fulan.
kita hari ini mudah salahkan si fulan. Ya, memang si fulan itu disalahkan secara syariatnya, tetapi secara hakikatnya tidak bergerak ia seperti mana kita mengaku tidak bergerak jari kita melainkan dengan izin Allah, tidak bergerak kaki kita melainkan dengan izin Allah, tidak bergerak apa sahaja dalam tubuh kita melainkan dengan izin Allah. Begitu juga tidak bergeraklah seseorang itu melanggar kita ke, apa saja dia buat, dia langgar kereta kita ke, apa saja dia buat, ia pun tidak ingin melakukan demikian, tetapi itu sudah menjadi suratan takdir oleh Allah di atas kecuaiannya pemandu tersebut, menyebabkan berlaku kemalangan di jalan raya. Wal'iyadzubillah. Hakikat yang meluluskan ia betul daripada Allah, tetapi cuba lihat mengapa berlaku aksiden. Apa kecuaian yang awak telah buat hingga berlakunya aksiden? Rupanya dia tidur ketika membawa kereta. Maka yang menjadi mangsa isteri juga anak-anak. Nampak? Allah meluluskan tetapi dengan asbab kita. Hakikat perbuatan tersebut, perbuatan bila kita pandang kepada sudut hakikat, perbuatan itu adalah perbuatan Allah. Segala nama-nama, nama sabar ke, nama jutawan ke, nama apa yang ada pada kita hari ini, nama ini pun adalah hak milik Allah. Kalaulah Allah tidak memberi sifat sabar kepada kita, Allah tidak memberi kekayaan kepada kita, tak adalah orang panggil kita ini jutawan. Kalau Allah tidak kurniakan kepada kita sifat sabar, tak adalah kita mendapat title penyabar. Kalaulah Allah tidak memberikan sifat pengampunnya kita, tak adalah kita mendapat title satu orang yang pemaaf. Nama-nama ini pun adalah hak milik Allah. Kalau Allah tidak gerakkan hati kita, Allah tidak susun pergerakan kita, maka kita tidak akan ada apa-apa. Kita ni hidup kat dunia ni umpama bayang-bayang. Janganlah ego sangat, janganlah bangga sangat. Kita macam bayang-bayang je, tak ada apa-apa kita ni. Hidup dunia yang sementara macam bayang-bayang. Bayang tu bukan dia wujud, dia ada sebab ada benda lain. Hidup kita pun begitu, kita umpama bayang-bayang. Kan, kita ni adalah penzahiran sifat-sifat Allah. Penzahiran sifat sabar Allah, penzahiran sifat alim Allah, sifat ilmu Allah, penzahiran sifat kalam Allah, penzahiran sifat-sifat Allah yang agung. Allah menzahirkan sifat-sifatnya pada makhluknya. Sama ada manusia alam ini tempat penzahiran Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah dia makna la ilaha illallah. Kita menafikan segala-galanya dan kita mengisbatkan hanya Allah. Hanya Allah. Hanya Allah. Mudah-mudahan penerangan yang ringkas ini memberi manfaat kepada kita, insya-Allah. Nanti kita akan sambung lagi pada sesi yang akan lain. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin.